Yang Berhormat Muhammad Datuk Kamarudin bin Jaafar. Terima kasih Datuk Yang Dipertua, soalan nombor 2. Ya, sila Yang Mak Menteri. Tuan Yang Dipertua, untuk makluman Tuan Yang Dipertua, saya memohon untuk menjawab pertanyaan ini bersekali dengan pertanyaan yang dikemukakan oleh Yang Berhormat Kota Baru Datuk Haji Wan Abdul Rahim bin Wan Abdullah yang dikemukakan pada 23 Oktober 2012 memandangkan ia menyentuh isu yang sama. Ya, sila ya, Mak. Tuan Yang Dipertua, untuk makluman Yang Berhormat, pembinaan pelabuhan persendirian atau private ports di Tok Bali adalah merupakan inisiatif oleh sebuah syarikat swasta. Dalam hubungan ini, segala perancangan dan pelaksanaan kerja-kerja pembinaan dan pembangunan pelabuhan Tok Bali adalah merupakan tanggungjawab pihak swasta yang terlibat, dan ini merangkumi usaha-usaha promosi dan pemasaran pelabuhan berkenaan, di mana kerajaan hanya akan terlibat di mana wajar dan berkaitan. Dalam hubungan ini, kemudahan-kemudahan yang bakal disediakan oleh syarikat pengendali iaitu East Coast Terminals Dharam Berhad adalah tertakluk dan bergantung kepada jenis kargo dan kapal yang akan dikendalikan oleh syarikat tersebut. Sekian, terima kasih. Yang Mohd Tumpat. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Terima kasih Yang Berhormat Timbalan Menteri. Saya agak terperanjat dengan jawapan bukan sahaja ringkas tapi tidak dengan fakta yang tepat yang saya dengar daripada Yang Berhormat Timbalan Menteri tadi. Pertamanya, Yang Berhormat Timbalan Menteri mengatakan bahawa jenis-jenis barangan yang akan diekspor atau import terpulang kepada tuan punya syarikat pelabuhan ini. Sebenarnya untuk maklumat Yang Berhormat Timbalan Menteri, pelabuhan ini telah beroperasi, sedang beroperasi, telah berjalan. Malangnya oleh kerana tanpa apa-apa bantuan daripada pihak kerajaan, tidak, perkembangannya tidaklah sebaik yang sepatutnya. Saya juga terperanjat Yang Berhormat Menteri nampaknya tidak sedar bahawa majlis ECER yang dipengerusikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dalam mesyuaratnya pada bulan Julai tahun ini telah secara resmi menganggap bahawa projek ini projek ECER, bukannya projek sebuah syarikat swasta East Coast Terminal lagi. Jadi saya mengharapkan bahawa lebih banyak sumbangan daripada pihak Kementerian Pengangkutan, kerana pelabuhan saja tanpa lebuh raya, tanpa laluan kereta api yang juga di bawah tanggungjawab kementerian ini sepatutnya dirancang bersama dengan usaha inisiatif sebuah dan sekumpulan swasta yang telah berani mewujudkan sebuah pelabuhan di tempat ini yang masa depannya amat penting memandangkan bahawa industri gas dan minyak sedang berkembang dan memerlukan pelabuhan seperti yang sedang dibina atas usaha oleh pihak syarikat, tetapi sekurang-kurangnya secara resmi telah diterima oleh ECER dalam mesyuarat mereka pada bulan Julai yang lalu sebagaimana yang diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Jadi saya harap Yang Berhormat Timbalan Menteri mendapat maklumat yang lebih lagi supaya tanggungjawab kita bersama untuk memajukan pelabuhan ini akan lebih berjaya. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Tumpat di atas maklumat yang telah diberikan. Untuk makluman Yang Berhormat, sememangnya semenjak tahun 28 Jun tahun 2006, pihak kerajaan khususnya melalui Kementerian Pengangkutan telah pun mewartakan had batas pelabuhan bagi kawasan Tok Bali ini yang untuk dijadikan kawasan pelabuhan di bawah Ordinans Perkapalan Saudagar 1952. Dan selain daripada itu, sebenarnya pihak Kementerian Kewangan juga telah pun meluluskan lesen untuk mengendalikan offshore supply base bagi pengendalian pelabuhan ini, ianya adalah bertujuan untuk memberikan sokongan kepada industri oil and gas khususnya di Teluk Siam di mana terdapat joint venture yang telah dilakukan oleh kerajaan Malaysia dengan kerajaan Thailand. Dan selain daripada itu juga, kerajaan Kementerian Pengangkutan sememangnya memberikan input-input berkaitan dengan perundangan-perundangan yang berkaitan dengan safety navigation dan juga shipping.
Jadi dana yang saya dipahamkan juga memang ECR telah pun melihat projek ini. Cuma apa yang saya ingin nyatakan di sini bahawa projek ini adalah projek yang dikendalikan oleh pihak swasta, kerana ianya semua, boleh dikatakan semua pelabuhan-pelabuhan di negara ini pun sebenarnya sudah dikendalikan oleh pihak swasta. So, oleh sebab itu pada dasarnya kalau sekiranya ada pihak swasta yang berminat untuk melaksanakan projek ini dengan kajian-kajian mereka tersendiri, maka kerajaan tidak ada masalah. Dan dalam kes pembangunan pelabuhan Tok Bali ini, untuk maklumat yang berhormat, saya sendiri pernah melawat ke pelabuhan Tok Bali itu, dan kita telah pun memberikan sokongan supaya syarikat swasta ini dapat meneruskan projek tersebut. Dan oleh sebab itu kita berharap bahawa syarikat ini telah pun membuat kajian, dan sekiranya kajian terpencil itu menunjukkan bahawa pelabuhan ini sememangnya viable, khususnya bagi, bukan sahaja bagi pelabuhan oil and gas ataupun offshore supply base, tetapi juga untuk menyokong bagi pengendalian kontainer dan juga kargo di kawasan yang berhampiran. Ini adalah merupakan satu inisiatif yang kita menggalakkan. Tetapi saya ingin menjelaskan di sini bahawa apabila kita membuat satu perancangan tentang kelulusan bagi sesuatu pelabuhan, kita juga mengambil kira dari segi cost benefit analysis. Apa yang kita lihat di Pantai Timur, kita sudah ada dua pelabuhan yang telah pun beroperasi, iaitu pelabuhan Kuantan dan juga pelabuhan Kemaman. Dan dua-dua pelabuhan ini pun kalau kita lihat dari segi catatan pertumbuhannya adalah tidaklah begitu tinggi, tetapi walaupun terdapat aktiviti tetapi masih under capacity. Keperluan untuk misalnya menambah aktiviti ekonomi di situ akan mampu untuk menambah aktiviti pelabuhan-pelabuhan di situ. Bagaimanapun, untuk makluman yang berhormat, jika sekiranya pihak ECR adalah merupakan satu perbadanan yang bertujuan untuk membangunkan kawasan wilayah Pantai Timur, mempunyai perancangan-perancangan yang untuk membantu pelabuhan ini, kita tidak ada masalah, kerana ini ECR adalah merupakan satu pertubuhan yang lain yang dikendalikan di bawah Jabatan Perdana Menteri, dan Perdana Menteri sendiri menjadi pengurusinya. Dan ECR juga telah mengendos banyak projek-projek untuk kepentingan kawasan Pantai Timur. Di antaranya, selain daripada lebuh raya Pantai Timur, ianya juga melibatkan projek-projek misalnya yang telah dibuat kajian, iaitu railway Pantai Timur yang telah pun di yang saya telah terbaca dan telah pun diendos oleh pihak Perdana Menteri dan juga Ahli Jawatan Kuasa ECR untuk menyokong pertumbuhan ekonomi di kawasan Pantai Timur. Terima kasih yang berhormat.